Mereka boleh cuba. Itu jawapan ringkas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad apabila diminta mengulas cadangan penubuhan kerajaan tanpa penyertaan DAP dan Parti Amanah Negara. Cadangan dikemukakan Ahli Parlimen Semberong, Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein. Tun Dr. Mahathir menjelaskan tidak ada sebarang perbincangan mengenai cadangan tersebut antara beliau dengan Datuk Seri Hishamuddin yang juga bekas naib Presiden UMNO. Majlis Setiausaha Pakatan Harapan PH semalam mendesak Datuk Seri Hishamuddin supaya menghentikan kempen yang cuba menampilkan idea kerajaan tanpa penyertaan DAP serta Amanah. Dalam perkembangan lain, beliau turut menafikan kenyataan Ahli Parlimen Rembau Khairi Jamaluddin bahawa isu peralihan kuasa boleh menyebabkan pelabur hilang keyakinan terhadap negara. Saya tak tahu korang, tapi masa investment FDI runs into billions. Mana ada korang? But we would like to have more. Investment is important for creating jobs. But investment is coming. Tambahnya, negara harus menghadapi kesan ketidaktentuan ekonomi yang berlaku ketika ini memandangkan situasi sama pernah melanda negara sebelum ini.